Yang bengkok. Saya nak tunjuk cara buat tom yam. Tom yam, tapi kali ni kita tom yam lain sikit. Dia tom yam ni banyak jenis tau. Ada 10 jenis macam tom yam. Tom yam bengkok. Ada udang sotong, ayam kupang. Yang biasa kita guna daun limau, serai apa semua. Okey, sekarang jom masak. Kita ini kita buat banyak tau. Kita buat banyak tau. Kita buat satu kali satu kuali . Tapi ni kita tunggu biarkan dulu dia menggelegak mendidih. Ha, kita dah mula mendidih. Habis tom yam. Habis tom yam. Kelen buang oden dulu. Dan serai. Serai kita dah ketuk 2 batang serai. Bah yang kita dah ketuk. Masuk. Boleh tak tau. Kena letak batang sup. Kemudian cili padi. Bawah tu. Okey, kemudian baru lengkuas. Lengkuas . Yang ni nanti last kali. Kupang. Kupang ni ada jual. Kupang. Dan udang sotong ayam. Uyuh. Baru kita bagi perasa dia, guys. Ni air garam. Air garam saya dah tunjuk cara macam mana buat air garam. 3, 4, 6, 7 sudu air garam masuk sini. Kemudian ni kicap sotong 2, 5, 6, 7. Okay, kemudian air limau tengok sini. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7 air limau. 7 sendok air limau. Ni rasa pula. Ini gula. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gula. Ajinomoto kita pulang masing-masing. Kalau korang nak letak ajinomoto, kena boleh letak ajinomoto. Mesti menjadi. Okay. Last sekali baru kita letak daun limau dengan tomato. Jom sini. Bila macam ni kan baru kita letak daun limau, tomato kita tadi. Malu. Ni memakan musim-musim hujan ni memang piaunya, guys. Memang sedap, memang terangkat. Susu cair kita letak, susu cair . Tom yam bengkok kena ada susu cair. Okey. 1 sendok susu cair. Okey. Apa lagi? Jom makan.